ambil peluang beraya dengan sebaik-baiknya. Berkunjung sahabat handai sanak saudara. Lawatlah mereka yang masih hidup dengan penuh semangat muhibah dan penuh kegembiraan. Rayakan Hari Raya Aidilfitri dengan penuh kegembiraan dari saya, Muhammad Fariza bin Marlias dan Astro Arena. 00. Assalamualaikum. Hai, saya Musifah binti Zulkifli dari Sukan Menembak. Ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf saya batin, kepada seluruh ahli keluarga serta seluruh peminat sukan tanah air. Selamat Hari Raya. Kami, warga Majlis Sukan Negara Malaysia, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf saya dan batin. Pada yang pulang ke kampung halaman, berhati-hatilah di jalan raya. Jangan memandu dalam keadaan letih dan mengantuk. Berhenti rehat seketika di kawasan rehat. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin dari saya, Anwar Mimbanan dan Astro Arena 00. Kami dari Pasukan Hoki Wanita Kebangsaan ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Khairi Jamaluddin, Menteri Belia dan Sukan, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, mohon maaf zahir dan batin kepada semua penonton Astro Arena. Majulah sukan untuk negara. Itu. Netball. Yes, guys, kita hari ni pemain. Yeah. Jangan sangka kita benda tukar dua alam ke apa, jangan sangka. Macam tu. Tak, kalau apa. You buat macam tu, you nampaklah. Alright, kita dah sampai last segment. Itulah, pecam celik dah last segment. Dan kita dah sampai ke game yang terakhir, kita namakan Ping Pong Rapid Fire. Yes, seperti mana kita lihat dalam episod-episod yang lepas, sebab atlet kita bola jaring, kita tak boleh buat ping pong dengan bola jaring. Sebab senang kita buat ping pong. Terpaksa macam tu. So, diorang ni, tugas diorang kena multitask lah. Kita kena tanya soalan demi soalan demi soalan sambil diorang menimbang bola pingpong. Bila muzik berhenti, diorang kena duduk. Yes. Dah bersedia dah? Okay, kalau bola pingpong jatuh, boleh. Sambung. Tak balik. No problem, jangan risau. Okay, sila. Okay. Jangan duduk dulu. Yes. kita kat sini ya? Kita kat sini. Alright. Kita background je. Tapi sebelum tu, Bella Luna, come on. Okay. Okey, jom silakan. Okey, Shikin. Yes, saya. Bila kali pertama menang? Menang apa? Oh, pandai tanya aku balik. Menang dalam acara awak bertanding lah. Masa saya tingkatan tiga. Mewakili Malaysia dekat Hong Kong. Dekat Hong Kong. Okey, sokong eh. Saya tiga. Siapa yang selalu bagi sokongan dekat awak? Selalu bagi sokongan? Semua kawan saya. Teammate. Lagi? Keluarga. Lagi? Boyfriend memang ada pun. Macam mana dia tunjuk awak sokongan boyfriend awak? Ha? Main betul-betul ya? Macam tu je? Macam tu lah. Oh, boyfriend kau cakap bahasa Melayu dengan kau? Cina lah tu. Okay, seterusnya. Siapa yang ada untuk... soalan sama. Kenangan paling manis dalam karier setakat ni, Shikin? Saya dapat best shooter untuk... Untuk apa? Game Liga dekat Singapura. Main gitar dekat Singapura? Main Liga. Liga Singapura. Top scorer. Oh, okey, macam Sokun kan? Dengar Sokun. Ya? Sokun. Muzik. Olah. Shikin, kau mimpi ke apa, Shikin? Tak ada, terlampau ni. Dia tengah fikir lagi jawapan. Okey, kita maafkan. Okey, 1-0 eh. Sokun leading eh. Okey. Mari kita mulakan semula. Second round. Okey, second round. Idola dalam bidang bola jaring, Sukun. Saya. Idola awak? Idola. Singapura punya Mickey Ling Chinggi, goalkeeper. Mickey Ling Chinggi, goalkeeper. Yes. Aku nak Google nama tu. Okey. Shikin, awak ada musuh tak sepanjang awak punya game tu? Ada. Singapura. Awak ada musuh tak? Singapura? Siapa yang awak paling benci dalam tim Singapura? Goal defender. Defender dia? Yes. Ganas dia? Memang ganas bermain. Psycho. Psycho. Itulah yang psycho dia cerita tadi. Ya, itu sebenarnya yang tu untuk Singapura tadi tu. Okey, seterusnya. Shikin, muzik kegemaran semasa berlatih ataupun sebelum perlawanan? Muzik yang jenis yang boleh hanggut-hanggut kepala. Apa? Apa muzik ke? Muzik. Aku dengar buah pala tadi. Buah pala? Hanggut-hanggut kepala. Bukan buah kegemaran. Muzik, Shikin. Yang macam, dia terus apa?
yang itulah. Apa? Yang apa? Itulah apa? Yang tulahnya apa? Yes. Aku oh, satu sama tu. Not bad, not bad. Seri. Okay, so Ni kira penentuan. Penentuan eh? Yes, tak okay. Siapakah akan bawa pulang RM5,000? Kau bayar RM5,000 kalau betul. RM5,000. Monopoly. Saya Dina. Okay, okay. Teruskan dengan Sokun eh. Okay. Rutin setiap hari semasa ada dalam pertandingan tu. Rutin setiap hari. Sebelum game eh? Sebelum game panggil petenung eh. Panggil petenung ke? Apa? Temenung. Bertenung. Apa? Dia cakap bertenung. Aku dengar termenung, bertelur. Temenung. Dan berdengung. Okey, Syikin. Awak pula eh. Makanan kegemaran awak. Tom yum. Minuman kegemaran awak, Syikin. Milo ais. Sukun. Artis tempatan kegemaran. Chinese pun tak apa. Tempatan yang tak ada. Tak ada. Okey, Taiwan punya. Taiwan punya. Tak ingat lah panggilan. Aaron Pop. SSE. Aku tak kenal lah. Dia artis. Dia artis. Single. Single lah. Penyanyi. Okey. Yes. Oh, macam mana? Okey dah, sekarang ni kita nak ukur siapa punya punggung yang paling berkenaan. Siapa punya punggung? Kita akan measure ikut siapa yang lebih hampir kepada tengah, ya? Kita buat lagi satu. One more, penentuan. Ui, hebat lah korang. Macam kita membaca. Tak pernah ada tau sepanjang beberapa episod. Ini first time. Sebab ni kali pertama kita terpaksa ukur. So, tak jadi ukur, kita buat lagi satu. Okey, ready? Sama. Pusing, come on. Alright. Okey, Syikin. Hari kegemaran anda? Hari jadi. Pandai. Hari jadi kau bila? 26. Okey. Sokun, buah kegemaran anda? Buah tembikai. Lagi? Tembikai tambah garam. Tembikai tambah garam. Aku nak try lah. Tembikai tambah garam? Sedap. Okey, sedap. Tak pernah try. Okey. Filem kegemaran awak, Syikin? Filem? Ombak Rindu. Ombak Rindu kot. Ombak Rindu? Kau main-main tadi betul-betul. Betul-betul. Okey. Sukun. Kala kegemaran awak? Kita dah jumpa champion! Wah, nampak semangat kesukanan macam mana? Walaupun kalah, kakak memberi ruang kepada adik. Tanya. Okey, kita nak kena sign kat belakang ni dulu. Silakan. Okay. Memang saya pegang. Silakan. Sebab ni awak kerja bagi autograf. Okey. Syikin dulu akan buat signature. Dan kemudian ni kita akan potong ya. Okey, sebelum tu Sokun, lepas ni bila lagi game tournament dan seterusnya? Tahun ni tak ada dah. Tak ada dah tahun ni. Dia ada pun local punya game kebangsaan open bulan 10. Oh, so yang itulah wakil negeri main. Wow. Okey, apa-apa pun tanya dan juga buat yang terbaik. Terima kasih. Saya dulu. Okay, so mana? Syikin. Bila game ni terdekat? Jauh sikit. Ini 12 ni. Sebab nanti kita nak potong. Okey. Nanti 21. Nanti Malaysia. Bulan 12 ni ada game. Oh, serius? Okey, patut. So preparation daripada sekarang ke macam mana? Mungkin lepas raya gitu. Lepas raya. Under 21 eh? Yes. Oh, so maknanya ni Sukun tak main lah. All the best. Anda tak ada? Tak ada. Itu open. Itu open terus lah. Okay, thank you so much. Thank you. Okay, kita nak ambil kesempatan ni nak ucapkan terima kasih kepada Syikin dan juga Sukun kerana sudi bersama kami dan melayan kerenah kita. Betul. Sepanjang satu jam ni. Dan juga selamat hari raya kepada Syikin. Pun. Dekat sini kan, host Nadia je tak pakai baju raya kan? Itulah, denda lah, babe. Host, Burn dengan Ben pakai baju. Burn dengan Ben? Burn and Ben ni. Macam sedap nama tu. Burn and Ben. Tak pakai baju raya. So, kita ada denda tak, Burn? Ya, of course lah. Tapi aku rasa macam tak denda sangat lah kan. Sebab dah setiap minggu dia buat macam tu kan. Dah lah dia nyanyi free. Astro tak bayar lebih pun kat dia. Terima kasih pun kerana bercakap kau untuk aku. Tapi sebelum tu, aku nak ucapkan thank you kepada Burn. Thank you so much, Burn. And juga minta maaf lah. Baik, sabarlah. Kau dapat confirmation ni hari terakhir aku. Aku rasa betul. Aku tak dapat surat lagi, Burn. Tak. Aku ialah manalah tahu. Oh, mana tahu. Sebab 3 minggu lepas. Kau dah tahu ni, kau tak beritahu aku kan. 3 minggu lepas ni kita tak tahu kan. Sedih.
Kita salam lah. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Maaf saya batin. Kosong-kosong. Okey, dah biar tak nak sedih dah. Kita nak menyanyi. Okey, jom. Jom, kita semua menari. Kita menyanyi dan menari dan menyanyi sama-sama. Jom. Kita background makan je lah. Jauh sangat. Dekat sikit. Eh, apa aku buat kad ni? Campak je lah. Okey. Kita lagi okay. Lain. Okey, sukun eh. Yeah. Kita belajar nyanyi lagu raya sama-sama eh. Okey. Mana tahu satu kan. Ha, okey. Alright. Mari. Mikrofon jatuh.